Okay, nampak So pendek saja, saya rasa Dr. Raudah dah briefly mention about the milestone of the thalassemia coding system dalam a few slides, earlier slides. So saya just nak cerita update lah National Coding Thalassemia di mana kita telah berbincang dan kita telah edarkan, even surat pun kita dah keluarkan pada 4 Januari yang lalu. So yang ni lah dia punya sedikit history tu mungkin Dr. Raudah tadi lagi accurate lah. Untuk saya rasa bergantung pada tempat lah sebab saya compare dengan bila HSB memulakan coding system ni, actually coding system was finalized in 2013 at national level. Tapi kita mula start guna, kalau saya tengok dalam record dalam kita punya EHI system di HSB ni start tahun 2015. Mungkin di HKL lebih awal lah. So coding for HB analysis was established in 2013 to facilitate thalassemia diagnostic laboratory process. So in 2016, the committee further improvised the mechanism for result tracing to standardize the report between the MOH lab, turnaround time for the HB analysis and molecular results by introducing the National Thalassemia Coding System. 2017 HB analysis kita revise balik berdasarkan apa yang kita tengok setiap hari dan kita start buat DNA analysis coding system. KK was well versed with our coding, especially yang terlibat dengan thalassemia screening, tapi masih juga ada FMS yang tak berapa familiar. But from the clinician side, kalau kita tanya, kebanyakan clinician tak berapa aware dengan kita punya coding system. That's why in our current CPG punya yang thalassemia ni, kita nak masukkan our coding system dalam appendix ni lah dalam CPG. Expected to launch CPG ni adalah tahun 2025. Tahun ni kita tengah menulis dan actually kerangka tu dah wujud, cuma kita nak detail out keperluan tu. So 2017 kita start dengan DNA analysis dengan bertambahnya metod-metod baru kita as technology developed with molecular diagnosis was easily accessible, new code or updated code need to be synchronized with our daily diagnostic services. Di mana kita tengok banyak juga, kita tak, dalam kod lama DNA tu tak ada heterozygous, tak ada, kita tak mention specifically yang mana heterozygous, yang mana homozygous, nanti saya cerita kemudian. Dan our HB analysis code juga kita tengok balik, ya. Yang the latest code ni actually kita discuss in September 2003 untuk HB analysis, untuk DNA analysis in November 2023. So bermula 1 Januari hari tu, untuk sampel yang register pada 1 Januari 2024 kita akan gunakan kod baru ni. So yang ni yang surat, kod ni kita boleh rujuk di laman web hematologi lah menggunakan this link ataupun kita scan je barcode ni, kita akan dapat the code. Sekejap ya, saya tak gunakan link tu sebab okey saya macam mana nak exit and show. Okay. So yang ni kalau kita scan barcode tadi ataupun kita gunakan link, kita akan dapatlah this version 2024 HB analysis and DNA analysis code. Dalam HB analysis code tak banyak yang berubah, rejected sample still the same. Cuma kita tambah HB constant spring homozygous which is A7 yang kita starkan ni, yang ni new code. Kemudian kita tambah satu lagi beta thalassemia trait with suspected triplication alpha, kita tambah kod dia B7. Yang ni kita asteriskan. Okay. Lain daripada tu, yang lain semuanya sama saya rasa. Termasuk juga yang others part ni lah, cuma a few description tu kita ubah sikit. So, yang ni kita punya changes lah untuk HB analysis. For the new code yang saya explain tadi, B7 dan juga A7. Untuk deleted code, yang kita combinekan dengan kod lain adalah D3, D5
D6, D8, D9 dan D11. Kod-kod ni semua kita tengok based on our experience, tak banyak yang kita boleh, because based on HB analysis we cannot really make a diagnosis of HBJ Merut, HBJ Bangkok, so kita letakkan di bawah HBJ which is D4. Kemudian HB Malay, usually most of HB Malay kita tak dapat diagnose by HB analysis dan kita hanya conclude HB Malay dekat borderline HbA2 which is D14. So kita combinekan, masukkan dalam D14. For the rare hemoglobin, for example HB New York dan ni tak pandai nak sebut, Cohesion, kita masukkan dalam variant hemoglobin iaitu D15, ada rare variant hemoglobin. Begitu juga untuk HbA Arab which is D15 dan juga HbG. So kod-kod ni dah tak ada lah dalam new version 2024 ni. Untuk new description ni kita hanya buang je lah perkataan-perkataan to rule out tu. Lagi satu untuk C6. C6 kita tambah hemoglobin, kita ubahlah hemoglobin E with co-inheritance with hemoglobin variant. Contoh whatever variant lah, contoh dia HB Malay ke, HBD ke, HBJ ke, HBC, HBS dan whatever variant, other beta variant actually. Alpha variant pun boleh sebenarnya. Untuk D12, sama juga, all the cases suspected HPFH ataupun delta beta thalassemia where the HbF is more than 5%, kita just buang rule out je ni, to rule out. D13 kita suspected alpha thalassemia with a double gene deletion lah most of the cases where the DNA analysis yang kita proceed, the MCH is less than 25. For borderline HbA2, kita masih menggunakan term yang sama untuk first line HbA-CE, A2 is more than 3.3, HPLC more than 3.4. And all of the D14 required beta gene DNA analysis. D15 ada HB variant, D16 Dr. Riza, besarkan sikit. Oh, besarkan sikit. Okay, sorry. Mana view bawah tu tadi. Bawah. Tak nampak nampak tak? Okay, nampak. Okay. Untuk alpha thalassemia ni, untuk D16 kita tambah MCV less than the MCH between 25 to 26.9 with MCV less than 80. Dan HB adalah normal. Kalau HB low tu minta exclude juga iron deficiency anemia dulu. Okey ke, ada soalan ke untuk HB analysis? Yang ni yang saya cerita tadi, penambahan kod B7, A7. Okey, kalau tak ada saya teruskan dengan DNA analysis. DNA analysis ni banyak sebenarnya perubahan dia. DNA analysis ni sebenarnya Dr. Izalia, Dr. Norafiza dengan Dr. Nora yang buat HKL. So saya rasa So saya rasa untuk center-center yang buat DNA analysis kena aware jugalah untuk DNA analysis ni. Yang tak buat DNA analysis should be okay. Untuk rejected sample kita remain sama. Untuk heterozygous alpha plus single gene deletion sama saja, tak ada perubahan. AP1 yang ni yang the most common kita jumpa 3.7, 4.2 AP1, AP2 ni. Kemudian untuk homozygous alpha plus sama juga AP11, AP22 tiada perubahan untuk kolom ni. Untuk compound heterozygous alpha thalassemia single gene with others also tak banyak yang berubah, sama sahaja. Yang berubah yang merah kat sini heterozygous HB variant, which is dulu kita guna HBCS untuk HB constant spring, sekarang kita ubah jadi HTCS. Begitu juga lain-lain variant. Yang merah ni lah, ya. Kemudian untuk alpha thalassemia, yang ni hanya description sahajalah yang diubah, variant ditambah unknown clinical significant for alpha globin gene variant. Yang ni ditambah lah ni, yang warna merah ni, variant of undetermined clinical significant. Yang ni kebanyakannya di IMR lah,
uncharacterized single alpha gene deletion alpha plus, and then uncharacterized 2 alpha gene deletion alpha 0. Contoh dia kadang-kadang bila kita buat indices macam double gene deletion, tapi bila kita buat dengan common method di HSB dan di HKL kita tak dapat. So kita hantar ke IMR, IMR biasanya akan buat sequencing ataupun MLPA, dia jumpa ada gene deletion. Contoh dia macam GB deletion tu lah. So dia akan guna this code untuk describe dia punya diagnosis. So yang ni lah changes yang saya go through tadi. Yang heterozygous untuk variant sahaja, yang ni new added code dan added description. Untuk beta banyak juga perubahannya. Rejection criteria tetap sama, beta thalassemia trait and variant sama. So apa yang berubahnya dekat sini kalau kita tengok kebanyakannya, majoritinya adalah new added code sebab kita jumpa benda-benda baru dalam delta ni yang tak fit dengan mana-mana code yang sebelum ni. So yang added description ni yang ni lah, yang variant-variant ni. Kemudian yang ditambah adalah gamma delta beta thalassemia and delta plus 0, delta plus atau delta 0, delta plus, delta 0 ataupun delta variant. So dia guna this compound gamma delta beta 0 plus delta plus. Banyaklah sebenarnya dia tambah yang untuk delta, delta beta thalassemia and delta plus 0 variant. Maksudnya combination of delta beta dan delta thalassemia. And then dia tambah juga delta thalassemia which is divide into 2, delta plus dengan delta 0. Kemudian delta plus thalassemia dengan beta thalassemia ataupun dengan variant. Kemudian delta 0 thalassemia dengan compound heterozygous lah ni with beta thalassemia ataupun variant. Kemudian ada delta beta 0 thalassemia, delta beta variant. Selain daripada tu ada lain sikit yang dia tambah untuk combination with hemoglobin E. Sebab ada banyak juga kes yang kita jumpa hemoglobin E compound heterozygous with delta beta 0 thalassemia. Dan juga delta beta variant dan delta plus ataupun this is a delta thalassemia lah basically. Antara delta beta variant dengan delta plus ataupun delta 0 thalassemia. So this is all the new added code untuk beta thalassemia which is quite banyak, tetapi yang ni di bawah totally diagnosis ni saya rasa di bawah IMR unless nanti bila HSB ataupun HKL akan expand the services, kita mungkin boleh guna jugalah all this code. Okay. Oh tak, kecil sorry. Fiza nak tanya boleh? Fiza, kalau macam tadi baru review result daripada IMR, kalau compound heterozygous delta beta 0 and HBE tu irregardless hetero or homo lah kan? Kebanyakannya akan hetero lah. Itulah sebab satu kes kami ni dia compound hetero delta beta and homozygous E. Tapi boleh apply dengan this code lah kan? Boleh saya rasa sebab dia tak spell out hemoglobin E ni sama ada hetero ataupun homo. Tapi kalau yang homo tu dia akan jadi lain sikit lah. Tapi kalau kita tambah satu kod tapi yang saya dapat ni DBVBE. DBVBE. Oh okey. DBV variant. DBVBE. Yang ni nak kena tanya IMR, saya pun tak well versed. Dr. Ezali ada kot dalam ni. Kalau hemoglobin homozygous E with delta beta kan, Kak Indah? Dia tapi delta B, dia heterozygous HB Lepo Washington Boston dan homozygous E. Oh okey, faham. Saya rasa boleh ni kod yang baru ditambah lah, dia guna DBBBE. Boleh ke homozygous E? Tapi boleh ke homozygous E tu? Mana boleh homozygous E dengan data beta? Itulah yang pening ni, HKL keluarkan homozygous E. Tapi bukan. Tak boleh tu. Maksudnya dia adalah E data beta.
saya rasa yang homozygous E E di beta HKL beta. tu salah lah. Macam mana? HKL dia akan keluarkan homozygous E, tapi kita kata Yes. kat situ kita tak boleh exclude other deletion. Betul tak? Kita kata kita Ya. detect pattern homozygous E, bukan kita bagi diagnosis homozygous E. So kita tak boleh nak exclude other deletion. So kita hantar further testing ke IMR untuk confirmation. So final Okay. diagnosis will be dekat IMR. So IMR jumpa E delta beta, betul? Oh, nanti Kak Betul Ina check balik. Cuba tengok diagnosis dekat IMR tu. Sebab kita Ya. kalau HKL punya method, RDB ni, kita kalau homozygous, kita memang sentiasa akan confirm dekat IMR. Oh, kalau homozygous E. Homozygous E, kalau memang dia straightforward tally dengan HB Ana, kita tak hantar ke MR. Tapi kalau kita rasa possible this is not homozygous E, mungkin ada deletion lain, mungkin E delta beta atau E beta, kita akan hantar ke Oh, MR faham, untuk faham. confirmation. Sebenarnya Muni? Lia, Ya. sebenarnya dia tu adalah compound lepo bersama dengan HBE. Okey. Sebenarnya itu adalah heterom. Oh, faham. Sini Muni letak homozygous state of codon 26 HBE mutation pattern. Pattern. Faham. FDB. Betul, FDB tu macam kita hantar ke IMR untuk confirmation. Okay, faham. Thank you. Cuma nak tanya, biasanya HBE disease kita tak buat molekular kan? Betul, melainkan dia high F dan kita tak tahu sama ada high F tu adalah dia ada atypical lah, high F atau low HB. Itulah biasanya yang orang akan hantar. Takut dia turn out to be bukan homo E. Ya, sebab method dot blot apa tu, reverse dot blot HKL tu lah. Dia tak boleh nak beza tu. Tapi kalau boleh buat dekat Muni, how high HBS tu? Kalau yang homo E yang you kata kena hantar molekular. Muni dengar tak? Tak dengar dah. Hilang dari radar. Okey. Hello, Kak Wat, siapa tanya tu? Soalan dia how high? How high Soalan dia the slow HBS sangat. tu? Selalu dia we all ambil kalau more than 10 and above. 10 and above. Okay. 10 and above. Okay, jelas yang tadi tu? Jelas. Okay. Saya proceed dengan yang ni. So bila kita ada this new template, kita punya data statistik dengan ni pun akan berubah lah. Dia punya kemasukan data statistik tu. Yang mengumpul data ni adalah Dr. Suziana daripada Hospital Shah Alam. Dia akan email kepada penyelaras-penyelaras negeri untuk masukkan this template ni yang barunya ni dalam bulan ni. Kemudian kita submit data macam biasalah bulan Jun dengan bulan 2 kot. Kan? Bulan Julai dengan bulan 2. Biasanya pertengahan tahun sekali dan juga awal tahun berikutnya tu sekali untuk the next 6 months. Sebelum saya end this presentation, yang ni adalah core thalassemia team di peringkat nasional. Ada apa-apa soalan boleh tanya diorang ni lah. Dekat HSB saya tengah train seseorang, nanti later kita akan masukkan dia. Comel-comel. Dr. Ida Marhainis ada kat HPP, Dr. Izalia daripada IMR, Dr. Munira, Dr. Nora. Dr. Nora sebenarnya dia bawa red cell dan membrane disorder, tapi dia dah terjebak dengan thalassemia ni dah lama. Dr. Nora Fiza, IMR, dan Dr. Faridah di HKL. Ada apa-apa soalan lagi? Kalau tak ada, saya rasa itu saja. Terima kasih semua. Macam mana nak edit? Sekarang end of session.
Dr. Nik, putus-putus. Hello, Assalamualaikum. Dengar tak? Salam dengar. Okay, sorry. Dr. Nik punya mic rasanya ada problem. Saya tanya on behalf Dr. Fiza tadi ada a few questions in the chat box. Nak answer sekarang ke at the end of the session? Dr. Hafiza? Saya macam mana? Boleh proceed Tak, dengan Munira? Okay. Tak, sebab ada a few question doktor dekat chat box. Oh, Jawab okey dulu okey pun tak okey. apa, Fiza. Proceed dulu dengan Dr. Munira, nanti saya jawab. Boleh? Saya go Tak through. nak jawab dulu. Mana-mana pun. Nak baca nanti lambat. Okay, Dr. Munira boleh proceed. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Untuk saya akan present on antenatal screening for thalassemia. Untuk makluman semua, sebenarnya workflow yang saya akan present ni belum lagi di-endorse. So saya kira di peringkat akhir lah, berapa kali akhir saya tak tahulah, tapi ini first time saya akan present untuk semua pakar hematologis lah. I would like to hear you all punya opinion